Majoriti kukuh dan menyakitkan nah, Kita sedang buat perubahan ini uh, Sumpah sejahtera saya Membentuk satu pakatan Salam sejahtera bertemu kembali edisi khas mingguan 021 Saya Zawas Yusof dan antara paparan menarik minggu ini Parlimen bakal bersidang kenyataan Taki Yudin tidak boleh dipercaya Kebebasan bersuara disekat dengan akta lapor. Anwar Desak Kerajaan Laksada Undi 18 Assalamualaikum dan salam bahagia. Menteri Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Takayuddin Hassan berkata, Parlimen akan bersidang pada bila-bila masa bergantung kepada nasihat dan pandangan pakar, terutamanya Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan Majlis Keselamatan Negara MKN. Menurutnya keutamaan kerajaan pada masa ini adalah terhadap usaha memastikan penularan wabak COVID-19 dapat dikawal sepenuhnya, termasuklah melindungi aspek kesihatan ahli parlimen, pegawai-pegawai dan semua pihak yang ber urusan dengan parlimen Takwidin berkata kerajaan ingin menarik perhatian semua pihak bahawa langkah pengawalan dan pencegahan wabak berbahaya ini masih berterusan dengan seluruh jentera kerajaan memberi fokus terhadap tindakan imunisasi, rawatan, pengasingan dan juga pelan vaksinasi yang berterusan. Beliau berkata semasa tempoh penguatkuasaan semua pihak termasuk pembangkang masih boleh menyalurkan sebarang pandangan kepada kerajaan melalui saluran-saluran yang dibenarkan termasuklah melalui jawatan kuasa khas bebas yang ditubuhkan di bawah ordinan darurat bagi menasihati Yang Deputuan Agong mengenai hal-hal berkaitan kuasa darurat Dalam masa yang sama katanya tidaklah wajar wujud kesangsian atau syakwa sangka Berlakunya salah guna kuasa kerana sistem kerajaan berfungsi sebagaimana biasa Termasuklah dalam aspek pemantauan pentadbiran oleh pihak kuasa Terutamanya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Jabatan Audit Negara dan juga jawatan kuasa kira-kira Wang Awam PAC Sementara itu jaminan Menteri Undang-Undang Datuk Seri Takuyuddin Hassan bahawa Parlimen akan bersidang semula pada waktu yang tepat sebelum atau selepas berakhirnya darurat pada 1 Ogos tidak memiliki sebarang nilai. Ahli Parlimen Bagan Lim Guan Eng berkata pemimpin PAS itu telah terbukti tidak boleh dipercayai setelah mungkir janji sebelum ini untuk melaksanakan penurunan umur pengundi dari 21 kepada 18 tahun menjelang Julai 2021. Katanya menyatakan bahawa Parlimen akan dibuka semula setelah berakhirnya darurat tidak bermakna apabila tidak ada kuasa undang-undang yang dapat menggantung parlimen selain daripada kuasa darurat Guan Air menegaskan bahawa daripada pemberikan jaminan yang tidak bermakna, Takayudin harus menjelaskan sebab penolakan Kerajaan Perikatan Nasional PN untuk mematuhi titah yang dipertuan agung bahawa proklamasi darurat tidak menghalang parlimen untuk bersidang bagi membenarkan ahli parlimen untuk menjalankan tugasan semak dan imbang mereka terhadap pengawasan kerajaan dan pemeriksaan awam. Malah katanya Kerajaan PN juga telah gagal menguatkuasakan kuasa darurat untuk mengurus dan mengawal gelombang bang ketiga jangkitan COVID-19 yang meningkat sehingga Malaysia menjadi negara terburuk di Asia dalam jumlah kes wabak itu dari segi perkapita. Tambahnya jelas bahawa menggantung parlimen tidak membantu mengekal lonjakan COVID-19 kerana parlimen bukanlah penyebab dan sumber kes wabak berkenaan. Dalam pada itu, Kerajaan Pakatan Harapan Pulau Pinang telah berjaya mengekalkan kuasa pentadbiran negeri sejak 2008 dan keputusannya menunjukkan PH menang bergaya pada pilihan raya umum PRU ke-14 dengan meraih lebih 2 per 3 majoriti yang menggabungkan DAP, PKR dan Amanah. Sejajar dengan itu, kata pengurusi Amanah Negeri Pulau Pinang, Dr. Roslan Ahmad, secara umumnya negeri itu amat stabil, kukuh dan tidak memerlukan jajaran politik baru. Malah tambah beliau rakyat Pulau Perpindang berpuas hati dengan kepimpinan telus tak urus yang baik dan hasil kemakmuran negeri dapat dinikmati rakyat pelbagai kaum dan agama di mana faktor ini menambah keyakinan bahawa kuasa pentadbiran dapat dikekalkan untuk PRU ke-15. Beliau bertanya apakah perkiraan dan pola pengundian Melayu Islam akan mengekalkan status quo dengan memberi undi kepada AMNO dan PN iaitu AMNO bersatu dan PAS atau memberi mandat kepada PH jika ingin mengukuhkan kedudukan ESKO dan ADUN Melayu Islam dalam kerajaan negeri. Pilihannya sudah pasti dengan memenangkan calon dari PH dalam PRU ke-15 dan kesan jajaran baharu di peringkat negeri tidak kritikal. Tidak ada keperluan untuk itu kerana iklim politik Pulau Pinang menunjukkan menunjukkan ada kestabilan. Ujarnya lagi berdasarkan prestasi semasa PN, kelebihan kerusi-kerusi parlimen ada pada PH, namun faktor calon dan jentera pilihan raya perlu diberikan keutamaan. Tegasnya kerusi-kerusi yang dikenati seperti Dun Sungai Aceh, Seberang Jaya, Bertam dan Teluk Bahang yang dimenangi oleh PH dalam PRU yang lalu mampu untuk dirampas kembali setelah adanya sokongan rakyat melalui politik khidmat dan santunan adun angkat serta penyelaras kadun di kawasan Dun tersebut. Menurut Dr. Roslan lagi, jajaran baharu tidak relevan dalam konteks kerajaan negeri Pulau Pinang tetapi amat penting dalam pembentukan kerajaan persekutuan. Ikuran Jabatan Pendaftaran Pertumbuhan Malaysia ROS yang berada di bawah Kementerian Dalam Negeri mendolak permohonan pendaftaran parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda sejak 17 September tahun lalu, kini mereka sudah hilang sabar. Pengasas bersama Ikatan Demokratik Malaysia Muda, Syed Sadiq Syed Abdul Rahman, selasa lalu memfailkan permohonan kebenaran semakan kehakiman bagi mencabar tindakan menteri dalam negeri dan ROS yang masih belum membuat keputusan terhadap rayuan mereka untuk mendaftarkan muda sebagai sebuah parti politik Bekas Ketua Armada Bersatu itu serta 12 individu lain selaku pemohon memfailkan permohonan itu di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menerusi firma Guaman Sri Nevasan dengan menamakan Menteri Dalam Negeri dan ROS sebagai responden pertama dan kedua. Dalam permohonan berkenaan, mereka memohon satu perintah mandamus untuk responden pertama iaitu Menteri Dalam Negeri mencapai satu keputusan di bawah Seksyen 18 Akta Pertubuhan 1966 berhubung rayuan pemohon terhadap terhadap keputusan ROS pada 6 Januari lalu yang menolak pendaftaran muda sebagai pertubuhan di bawah kategori parti politik dalam tempoh tujuh hari dari tarikh perintah berkenaan. Mereka juga memohon satu perintah ganti rugi termasuk ganti rugi teruk dan teladan yang akan dinilai selain kebebasan untuk memohon serta segala relief, arahan dan perintah yang diperlukan sebagaimana difikirkan adil oleh pihak mahkamah pada 4 Februari lalu, muda menghantar surat rayuan berhubung pendaftarannya sebagai sebuah parti politik kepada ROS dan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Sementara itu Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim meminta kerajaan segera memberhentikan penggunaan akta-akta lapuk bagi menekan suara kritikan dan pendapat yang berbeza. Menurut beliau sikap dan perilaku menyekat kebebasan bersuara tersebut adalah cubaan terdesak untuk menghentikan kritikan dan terus berpaut pada kuasa mereka. Katanya di bawah kerajaan kini rekod hak asasi manusia dan kebebasan media telah merudum parah. Beliau berkata sikap dan perilaku pemerintah dalam menginjak kebebasan yang dijamin perlembagaan adalah satu cubaan yang jelas terdesak untuk membungkam kritikan dan terus berpaut pada kuasa. Untuk rekod Jumaat lalu pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman Datuk Huzir Muhammad memaklumkan Fahmi Reza atau nama sebenarnya Fahmi Reza Muhammad Zarin ditahan di sebuah lokasi di ibu negara oleh sepasukan anggota JSJ Bukit Aman. Penahanan ke atas suspek dibuat susulan satu laporan polis yang diterima berkaitan satu hantaran menggunakan akaun Facebook Fahmi Reza yang didapati menghina Raja Permaisuri Agong. Ketua pembangkang itu berkata kerajaan seharusnya mendengar luahan dan bekerja untuk rakyat namun bukan untuk diri mereka semata-mata. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan tindakan kompaun RM50,000 yang dikenakan terhadap kes tulah peniaga ingkar prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan PKP berada di luar bidang kuasanya. Secara peribadi, beliau menganggapnya tidak wajar dan tidak patut berlaku. Denda RM50,000 adalah bawah bidang kuasa KKM dari segi pengurangan dan sebagainya. Malah katanya RM50,000 itu dari segi ordinan darurat sebelum ini yang diumumkan adalah berkaitan dengan kesalahan syarikat. Dalam pada itu, Menteri Kesihatan Dr. Adham Baba memaklumkan KKM akan membuat penilaian semula terhadap kes seorang peniaga burger di Kelantan yang dikompaun RM50,000 sama ada diberi pengurangan atau pengecualian. Katanya KKM amat prihatin serta memandang serius kes berkenaan dan meminta peniaga terbabit tampil mengemukakan permohonan rayuan terhadap kompaun itu secepat mungkin. Terdahulu Ketua Polis Kelantan Syafiqin Mahmat memaklumkan pihaknya mengambil pendekatan untuk meneliti kompaun RM50,000 yang dikenakan kebaikan terhadap tiga peniaga termasuk peniaga Rojak Colik Muhammad Azizi Muhammad Nur dan peniaga Burger Wan Muhammad Faisal. Jelasnya pihak polis akan memanggil semula orang yang dikenakan kompaun OKK membabitkan tiga peniaga berkenaan. Kerajaan digesa menjelaskan dengan lebih terperinci berhubung garis masa bagi pelaksanaan rang Undang-Undang RUU Undi 18. Ia susulan kenyataan Menteri Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Taku Yudin Hassan, bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya SPR sedang berusaha melaksanakan Undi 18 segera. Persatuan Pengundi Muda berkata kerajaan juga perlu lebih terbuka memaklumkan masalah yang wujud untuk menurunkan had umur pengundian. Katanya Tak Yudin dan Kerajaan Malaysia perlu memberikan penjelasan berkenaan garis masa yang lebih teliti untuk pelaksanaan RUU Undi 18 kepada anak muda. Pada bulan lalu, SPR telah menangguhkan pelaksanaan Undi 18 kepada September tahun depan dengan alasan bahawa Perintah Kawalan Pergerakan PKP mempengaruhi persiapan mereka untuk melaksanakannya. Bagaimanapun, Tak Yudin dalam satu kenyataan mengatakan bahawa SPR mempercepatkan usaha mereka berikutan keputusan Kabinet untuk menurunkan usia pengundi yang tidak lama lagi. Sementara itu Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata sudah menjadi tugas dan tanggungjawab kerajaan merealisasikan keputusan itu memandangkan ia adalah keputusan seberat suara setelah beberapa perbahasan dilakukan di dalam Dewan Rakyat. Katanya kenyataan Menteri Jabatan Perdana Menteri itu bahawa kerajaan akan mengusahakan agar perkara itu dilaksanakan dalam tempoh terdekat disifatkan sebagai tidak berkaitan. Kelayakan pengundi 18 tahun telah diluluskan oleh Dewan Rakyat sejak satu setengah tahun lalu dan kerajaan sepatutnya sudah boleh melaksanakan perkara itu. Beliau berkata keputusan telah dibuat dan diluluskan lebih satu setengah tahun yang lalu. Jadi tiada kaitan dengan apa yang Takiyudin katakan kerana arahannya adalah untuk Suruhanjaya Pilihan Raya SPR melaksanakannya. Tambah beliau satu setengah tahun itu masa yang sangat cukup untuk mengendalikan undi 18 dan keputusan sebelah suara di Parlimen dipersetujui semua ahli parlimen katanya dalam satu kenyataan. Untuk rekod pada 16 Julai 2019, Dewan Rakyat meluluskan rang undang-undang perlembagaan pindaan 2019 bagi menurunkan had umur kelayakan mengundi kepada 18 tahun dengan mendapat lebih 2 per 3 persetujuan ahli Dewan. Begitu juga pada 25 Julai tahun yang sama, ia diluluskan di Dewan Negara dengan majoriti 2 per 3. Dengan paparan itu tadi sekian edisi khas mingguan kali ini teruskan bersama kami setiap hujung minggu untuk mendapatkan berita politik terkini jumpa lagi minggu depan assalamualaikum salam sejahtera dan selamat menunaikan ibadah puasa